Capaz. Senyum lah, ba. Ikan ke apa ini, oh? Ikan, ba. Terus. Iya, itu dia. Kita kah? Ada kah? Oh, yo, besar, oh. Besar, besar. Ikan merah. Oh, ikan merah. Sulit, sulit, sulit. Oh, iya. Senyuman. Sulit, tuh. Sulit, tuh. Gagar letut dia. Bosku. Hehehe.
kecil. Ayo. Ayo. Kan putih, kan putih. Karian, karian. Woi. Woi. Good. Oh, 6 kilo tu. Oh iya. Okey. Dan ada 10 lagi begini. Ay, iya kan. Wah. Potong. Ya dapat basaro. Bos kita. Bos kita dapat basaro. Bergegar kah? Bergegar. Korean no, Korean. Ah. Oyo. Lausu, lausu. Baya. Ini kah? Ini. Kalau 10 begini. Oh la la, pacar rekod. Pacar rekod ka. Tak bobak ko. Ayah. Oh, iran diguli.